video ni cikgu akan cuba terangkan secara berbeza sedikit lah daripada yang nota cikgu tu tentang homeostasis jadi homeostasis ni adalah salah satu bab, satu topik yang nak tak nak kamu kena cuba fahamkan dan cikgu percaya macam homeostasis ni perkataan yang baru kamu dengar lah, jadi bila sebut tentang perkataan baru ataupun kamu dengar sesuatu perkataan yang baru terminologi yang baru mungkin agak sukar kita nak faham nak, nak kaitkan dengan kita punya apa ni kehidupan seharian lah. tapi homeostasis ni adalah sesuatu yang berlaku dalam badan yang mana dia akan cuba pastikan persekitaran dalam dalam badan ni berada pada julat yang normal maksudnya dia ada minimum dan dia ada maksimum jadi dia nak pastikan dia berada pada di antara minimum dan maksimum itulah dia tak nak Kurang daripada minimum, dia lebih daripada maksimum. Yang paling rendah dan yang paling tinggi. Jadi dia tak boleh keluar daripada keadaan paling rendah dan paling tinggi itu. Kalau tidak nanti dia akan membahayakan semua sistem yang ada dalam badan. Bagi yang uh, dah beli buku nota cikgu tu, kamu boleh print out dan letakkanlah di uh, belakang bab yang homeostasis ni. Okay? Homeostasis dan sistem urinary kan. <tuh> Bagi yang tak beli pun tak apa Kamu boleh print out dan cuba fahamkan jugalah Nota ni cikgu ambil daripada internet je sebenarnya okay, Cikgu tukarkan ke dalam bahasa Melayu Jadi bukan 100% cikgu punya lah Tapi penulisan semua cikgu buat sendiri lah Cikgu tak ambil yang uh, dalam internet tu Sebab dia ada copyright ya Ha, uh, dia ada copyright Jadi cikgu tak nak langgar lah copyright hak cipta orang lain ni Jadi kamu nak ambil yang bahasa Inggeris pun boleh ada je dekat dalam internet tu kamu type homeostasis dan lebih kurang saja ok cikgu ni cuma cikgu cantikkan dia sikit lah boleh ya jadi kita pergi kepada homeostasis jadi di homeostasis ni dia sama penting Okey, proses dia ok dengan adanya enzim bendalil tisu jadi kita tengok lepas tu homeostasis penting dalam kawalan suhu jadi bila sebut tentang kawalan suhu ni dia ada kawalan suhu di dalam badan Okey dan di luar lah juga sedikit okay? ha, di dalam badan yang utamanya sekali kemudian dia terlibat dalam regulasi macam seolah-olah dia akan kawal perkara-perkara ni supaya dia kekal pada julat yang normal dia tak nak keluar daripada julat tu dia juga menyelenggara persekitaran dalam pada kadar yang tetap, dia tak nak dalam kadar yang luar biasa sebab kita manusia ni kena hidup pada kadar yang tetap dalam badan ni. Dia tak nak lebih daripada tu nanti dia akan bermasalah kepada sistem yang ada dan ini adalah tentang self-regulation okay. Cikgu tak tahu nak tukar bahasa Inggeris ni macam mana bahasa Melayu macam mana. Uh, cikgu tulis je lah self-regulation okay. self-regulation. Kalau kamu ada idea boleh tulis kat ruangan komen Kemudian kita ada sistem kawalan homeostasis. Jadi homeostasis ni macam mana dia punya proses pengawalan sistem dia. Boleh ya? Kita pergi dulu kepada yang enzim ni. Jadi kita bergerak daripada sini ke sini lah ya. Jadi peta-peta minda ni satu proses yang sangat-sangat penting kamu kena ingat. Kamu kena tahu nak mula daripada mana. Kan? Kita buat peta minda tiba-tiba kita tak tahu nak mula daripada mana. Apa benda yang kita nak kena faham dulu. Itu masalah lah. Jadi cikgu selalu mula daripada sebelah sini lah Jadi dia adalah sama penting dengan keadaan keberadaan enzim Jadi proses dia tu pun sangat penting dalam proses enzim juga Jadi enzim ni adalah satu protein pemangkin Yang akan mempercepatkan membantu dalam proses tindak balas Dia akan kawal tindak balas kimia yang ada dalam badan jadi ini sedikit refresh lah ya. Cikgu sebenarnya tak nak terang lanjut sangat, mendalam sangat tentang enzim. Jadi enzim ni dia akan membantu mempercepatkan tindak balas yang kemungkinan berada di mana-mana di dalam sel. Mungkin berada di dalam sel sendiri. Jadi enzim dia berfungsi dalam tindak balas untuk memecahkan pyruvate menjadi ATP. Jadi ada enzim di situ yang akan membantu pyruvate untuk menjadi ATP. ATP ni apa? Adenosine triphosphate. ATP ni adalah satu bahan tenaga dipanggil sebagai usable energy yang akan membantu dalam sel tu berfungsi setiap hari. Contohnya macam sel otak. Jadi dia perlu ATP untuk kecut dan kendur untuk menggerakkan sistem rangka kita, tulang rangka kita. Jadi tanpa ATP semua pergerakan tak boleh nak berlaku. Jadi ATP juga penting adalah pengangkutan aktif. Sebab dia nak angkut sesuatu bahan, nak merentas plasma membrane sebagai contohnya, yang nak melawan kecerunan kepekatan, dia memerlukan tenaga ATP ni. Ha, jadi cikgu tak nak cerita juga tentang ATP tu, tentang sodium potassium pump ke, cikgu tak nak cerita lah tentang tu ya. Jadi dia akan kawal tindak balas. Jadi ATP ni pun ada di dalam salur darah. Ya, di dalam salur darah ATP pula enzim ni ada dalam salur darah. Jadi contohnya untuk proses pembekuan darah. Dia ada proses enzim bertindak balas di situ. Okey untuk menukarkan satu bahan ke bahan yang lain. Jadi enzim ni dia ada jenis yang anabolism, katabolism. Ada yang jenis memecah, ada jenis yang me, uh, menggabung. Okey, uh, kalau selalunya anabolism ni dia akan menggunakan ATP untuk dia gabung sesuatu. KDP juga ada terkenal kita belajar ada di dalam salur pencernaan untuk memecahkan uh, nutrien untuk memecahkan karbohidrat kepada maltosa memecahkan uh, protein kepada polipeptida polipeptida kepada dipeptida dipeptida kepada amino asid jadi enzim berfungsi sangat penting di situ kemudian enzim sangat sensitif terhadap perubahan pH dengan suhu jadi kalau sesuatu berlaku pada pH, kemungkinan enzim tu tak dapat nak berfungsi. Sebagai contoh di perut. Di perut ni dia ada enzim pepsin. Okey, dia ada pepsin. Pepsin ni dia kena bertindak balas pada keadaan yang sangat berasid. Sangat berasid tu maksudnya pH dia boleh jatuh rendah sampai 1.5. Dan ada juga kata 2 lah. Jadi pH 1.5 ni pH yang sangat berasid dia ada keupayaan untuk menghakis. Kalau kena pada kulit kita, kulit kita boleh terhakis, dia terhakis sampai ke tulang. Dan pH 1.5 ni boleh lebur paku besi. Jadi kalau kamu terjatuh dalam pH 1.5, hilang habis semua organ-organ kamu. Okay? Daging-daging, demaging kamu ni semua hilang. Terlarut okay, dalam asid tu. Kenapa perut dia sangat-sangat bagus dalam untuk menahan tindak balas asid ni sebab dia ada mucus pada dinding perut yang dihasilkan oleh perut tu sendirilah. Dan dia ada makanan untuk dia bertindak balas. Jadi pagi-pagi tu kamu makan, jadi asid tu dia akan bertindak balas juga terhadap makanan. Jadi tak adalah bahaya sangat. Kecuali kalau tak ada makanan, dia akan tak ada tempat lain dia nak pergi, dia pergi serang perut lah dinding perut. Boleh ya, dia sama penting dengan adanya enzim. Dia juga sama penting dengan kehadiran bendalir tisu ni. Okay? Ha, dia kehadiran bendalir tisu. Jadi, dengan bendalir tisu ni, kamu kena ingat, dia mengelilingi sel. Dia persekitaran luar sel. Jadi, persekitaran luar sel, pastinya dia akan mempengaruhi sel tu. Sel tu bentuk dia macam mana? Disebabkan oleh persekitaran luar. Jadi, persekitaran luar ni kemungkinan dia tinggi bahan terlarut. Jadi, bila tinggi bahan terlarut, tinggi bahan terlarut, ya, mungkin tinggi zat terlarut, menyebabkan keadaan dia jadi hipertonik. Okey, keadaan dia jadi hipertonik. Dia tak ada masalah ya, yang kamu belajar dalam bab yang ketiga tu tentang larutan. Bila sebut tentang larutan tu, kamu buat larutan tu. Kamu letak sesuatu dalam larutan tu. Ha, jadi, kamu kena ingat yang itu eksperimen yang dibuat. Ini cerita-cerita tentang tubuh badan kita. Dia kadang-kadang dalam sel tu boleh hipertonik. Luar sel boleh hipertonik. Ikut keadaan. Ikut soalan. Ikut apa benda yang dia nak kamu terangkan. Ikut keadaannya. Kamu janganlah confuse. Bila sebut tentang hipertonik tu mesti kat, kat luar tu banyak zat terlarut. Tak semestinya ya. Kalau dalam badan ni, dalam sel pun boleh hipertonik. Sebab kalau dia banyak zat terlarut dia akan jadi hipertonik. Air daripada luar akan masuk ke dalam. Jadi, ikut kepada keadaan ni, sekarang ni kita cerita tentang bendala tisu. Kawasan persekitaran luar, bendala tisu ni, dia tinggi zat terlarut, dia akan jadi hipertonik. Bila hipertonik, dia rendah keupayaan air. Jadi, bila dia rendah keupayaan air, dia akan menyebabkan krenasi. Okey? Okey? Jadi bendala tisu menyebabkan sel krenasi apabila rendah keupayaan air. Rendah keupayaan air ini berada, merujuk kepada bendala tisu. Kemudian kalau dia berada pada sel tu berada dalam keadaan dia hipotonik. Persekitaran luar dia hipotonik. Jadi menyebabkan air daripada luar masuk ke dalam. Sebab apa? Dia tinggi keupayaan air. Air daripada luar akan masuk ke dalam. Proses apa yang berlaku tu proses osmosis lah. Jadi homeostasis ni adalah sama penting dengan keadaan enzim dan bendalera tisu akan mempengaruhi tindak balas kimia, akan mempengaruhi keadaan sel. Di semua ni dia berkait antara satu sama lain. Homeostasis tu sendiri dia berkait dengan enzim dengan bendalera tisu. Okey, seterusnya habis ya settle ya bahagian ni. Kemudian kita pergi kepada penting dalam kawalan suhu. Jadi homeostasis ni penting dalam kawalan suhu. Suhu badan terutamanya. Suhu dalaman terutamanya. Kamu kena ingat, sini ada suhu ni. Okey, kawalan suhu. Jadi kalau sesuatu berlaku pada suhu ni akan mempengaruhi enzim. Nampak tak? Okey, hubungan dia tu dia berkait. Dia cabang satu cabang sana, cabang sini. Semua dia bercabang antara satu sama lain Berhubung antara satu sama lain Satu domino block tu jatuh Akan efek blok-blok yang lain Dan Semua akan jatuh okay? ha, Jadi sebab tu kita kena pastikan Sekat dulu Kat mana-mana yang boleh Supaya dia tak jatuhkan semua Itu yang cuba badan cuba lakukan lah Dia sekat yang mana boleh Supaya nanti dia tak jatuhkan semua Sistem yang ada dalam badan Okey, kawalan suhu dia akan cuba kawal haba hilang ataupun haba bertambah. Jadi haba hilang ni dia boleh berlaku dalam segi mana? Dia boleh hilang. Jadi haba ni mesti sentiasa hilang lah daripada badan kita ni dia boleh hilang. Hilang keluar daripada tubuh badan. Jadi bila dia hilang, suhu akan jatuh lah. Suhu badan akan jatuh. Jadi dia akan cuba buat sesuatu untuk tinggikan balik suhu badan kalau suhu badan tinggi. Okay? Dia akan buat sesuatu untuk rendahkan balik suhu. Jadi haba ni boleh hilang melalui proses konduksi. Jadi cikgu tak nak cerita lah tentang konduksi apa ya. Ini fizik. Kamu belajar dulu waktu sains pun dulu. Belajar. Fizik pun kamu ada belajar. Cikgu percayalah siapa yang ambil biologi akan ambil fizik dengan kimia kan. Ha, jadi cikgu bukan bidang fizik. Jadi nak cerita lebih-lebih tentang fizik takut salah. Jadi hopefully ada cikgu fizik yang mungkin boleh terangkan kepada kamu secara mendalam lah. Tapi kat sini dia boleh berlaku kehilangan haba. Haba tu boleh hilang melalui proses konduksi. Melalui proses perolakan. Kau tak salah cikgu bahasa Inggeris kita panggil convection. Okay. Kemudian radiasi penyejatan peluh. Jadi peluh ni bila dia keluar, peluh ni ada dekat kulit. Jadi di bawah kulit tu ada kelenjar peluh. Di bawah kulit ada juga ada kapilari darah. Kapilari darah ni dia akan bawa darah daripada arteriol. Jadi apabila berlaku pengembangan kepada apa ni arteriol dengan kapilari darah, ada air yang akan keluar masuk ke kelenjar peluh, kemudian bila kelenjar peluh ni tinggi, terhaba dia tinggi dia akan keluarkan peluh naik ke kulit. Jadi di kulit ni akan berlaku penyejatan. Dan kamu kena ingat juga Air ni salah satu ciri yang sangat-sangat bagus pada air dia muatan haba yang bagus. Maksudnya haba tu boleh dimuatkan dalam air tu. Dan bila dia muatkan dalam air tu, dia boleh diangkut pergi ke tempat mana-mana dia pergi. Jadi kalau haba tu ada dalam air, kita curah dia, haba tu akan bergerak bersama dengan air itu. Dia takkan tinggal kat tempat asal dia. Sebab apa? Sebab dia muatan haba yang bagus. Itu yang cikgu boleh terangkan kepada kamu, cikgu tak tahu nak mudahkan lagi macam mana. Jadi bila haba tu muatan haba yang bagus, dia berada di bawah kulit, dia serap semua haba-haba di dalam badan kita. Bila dia keluar, dia akan bawa bersama dengan haba tu. Kemudian berlaku penyejatan, haba tu akan hilang di persekitaran. Okey, haba akan hilang di persekitaran. Hilang boleh guna kot kan Sebab apa tenaga ni tak boleh nak dimusnahkan Jadi kena hukum termodinamik Kau tak salah cikgu lah Tapi cikgu tak nak cerita tentang tu fizik tu Kemudian kita ada najis. Jadi pembuangan najis pun sama juga. Jadi najis ni berada di dalam rectum. Jadi bila di dalam rectum ada suhu yang akan masuk ke dalam najis tu sebab dia dipengaruhi oleh persekitaran. Jadi suhu tu dia akan menyebabkan najis tu akan sedikit panas lah. Sebab apa? Sebab dia dipengaruhi oleh suhu badan. Jadi kita ada portion haba di najis tu. Jadi bila najis tu kamu buang, jadi okay, bila dibuang najis tu haba yang ada dekat dalam najis tu akan dikeluarkan jadi dia akan merendahkan sedikit suhu badan sebab pun najis yang haba yang ada pada najis tu tah, telah dikeluarkan daripada badan okey dia dah bawa sedikit haba daripada badan ni dikeluarkan bersama dengan najis jadi dia hilanglah haba hilang seterusnya air kencing sama juga air kencing yang duduk dalam pundi kencing ni dia akan dipengaruhi oleh suhu badan persekitaran jadi air dia muatan haba yang bagus dia akan mengikut kepada super sekitaran dia akan muatkan haba yang mana dia boleh muatkan dan bila apa bila kamu kencing kamu buang air itu jadi haba yang ada dalam air itu yang sepatutnya berada dalam badan kamu dah dikeluarkan jadi bila dah dikeluarkan sepatutnya haba akan berkurang haba akan hilang daripada 36.9 mungkin jatuh sedikit 36. 87 86 ha diturun sikitlah okay? tapi tak ada lah banyak sangat tapi contohnya kalau kamu demam kamu demam kamu minum air banyak bila minum air banyak kamu kencing pun banyak bila kencing banyak haba keluar haba keluar okey kadang-kadang bila kamu kencing tu berasa pun kan bila air tu uh, tapi tak ada lah macam tu cikgu imaginasi saja kemudian ada haba bertambah jadi haba ni boleh bertambah dalam badan. Jadi dia bertambah macam mana? Haba dalaman. Dia ada haba dalaman, haba luaran. Jadi haba dalaman ni boleh bertambah macam mana? Tindak balas kimia dalam sel. Contohnya kamu lari ni. Lari. Kamu buat aktiviti yang sangat lasak. Kamu panjat gunung ke kan? Kamu panjat bukit ke? Kamu naik tangga ke? Jadi bila kamu buat sesuatu aktiviti yang lasak, dia kena ada tindak balas kimia yang banyak dalam sel terutama sekali sel-sel otot. Kenapa tindak balas kimia ni nak pecahkan glukosa kepada piruvate? Piruvate ni nak masuk ke dalam mitokondria untuk dipecahkan jadi ATP. Jadi situ adalah tindak balas kimia. Jadi bila tindak balas kimia ni banyak, dia akan hasilkan haba. Okey, dia akan hasilkan haba. Jadi haba ni dibebaskan dalam badan kita. Jadi kita akan rasa panas di dalam badan disebabkan tindak balas kimia ni banyak berlaku. Pergerakan otot tu sendiri pun akan menyebabkan penghasilan haba tu. Jadi cikgu rasa cikgu percaya kamu kalau jogging petang-petang, jogging pagi-pagi kita rasa panas kan? Badan kita rasa panas. Sebab apa? Sebab glukosa tu dipecahkan untuk jadikan tenaga untuk memberi keupayaan kepada kita untuk berlari. Seterusnya haba luaran bertambah. Jadi haba luaran bertambah ni selalunya datang daripada matahari. Kamu kena ingat ya, sumber haba utama bumi ini adalah matahari. Dia tak datang daripada benda lain. Dia datang daripada matahari. Jadi matahari itu cahaya tu akan bergerak di vacuum tu kan, di angkasa tu. Kemudian dia masuk ke dalam struktur bumi. Kemudian cahaya tu dia akan bersama-sama dengan haba mempengaruhi suhu bumi. Sebab tu kalau kawasan tu dia terima terus cahaya daripada matahari Directly Kena dekat kawasan tu Sebab tu kawasan tu jadi panas ha, Contohnya Malaysia ni Kita betul-betul duduk jatuh Ke arah matahari tu kan katulistiwa kan Jadi kita panas lah Okay kita panas Brazil pun tak sama Tak salah sama Kalau macam uh, negara yang ada gurun tu lagi lah dia terima haba, terima cahaya dalam kadar kuantiti yang sangat-sangat banyak. Jadi dia akan mempengaruhi persekitaran. Jadi matahari dia tak paling utama sekali lah. Tapi tak semestinya matahari. Kalau kita duduk dalam bilik yang haba terperangkap pun akan menyebabkan panas juga. Okey. Ha. Jadi itu. Jadi dia dia apa ni kawalan suhu dia ada melibatkan haba hilang atau haba bertambah. Jadi kita cuba nak kawal haba hilang, cuba nak kawal haba bertambah. Kamu kena ingat homeostasis, kita tak nak dia jatuh daripada paling minimum dia kita tak nak dia tinggi daripada yang paling tinggi. Dia mesti pada julat yang normal tu. Dia pas, mesti pada julat yang normal sebab haba suhu ni dia boleh mempengaruhi keupayaan enzim. Jadi enzim ni banyak fungsi dia ya. Ada dalam salur darah, ada dalam sel, ada dalam salur pencernaan, ada macam-macam lah. Okey. Seterusnya kita pergi kepada uh, macam mana kita nak halang daripada haba menjadi terlalu panas atau suhu menjadi terlalu panas dalam badan. Dan kita nak halang daripada tubuh badan ni menjadi terlalu sejuk. Ingat ya, dia tak boleh luar daripada julat, dia tak boleh lebih daripada yang sepatutnya, dia tak boleh kurang daripada yang sepatutnya. Jadi kita kita nak dia kita nak halang jadi terlalu panas, halang jadi terlalu sejuk. Jadi apabila terlalu panas akan menyebabkan dua perkara ni. Nafas nafas akan menjadi lebih cepat. Okey, pastilah nafas bila menjadi lebih cepat, habuk akan hilang melalui pernafasan kita. Okey, jadi habuk yang keluar tu akan mem, udara yang keluar tu akan bawa bersama dengan haba. Seterusnya akan lebih penghasilan. Okey, lebih penghasilan peluh. Jadi peluh ni apabila lebih dihasilkan dia akan bawa a uh, haba daripada dalam badan keluar daripada kulit. Okay, keluar daripada kulit kemudian akan berlaku penyejatan di mana haba terpendam akan disingkirkan haba terpendam di dalam badan akan disingkirkan melalui proses perpeluhan jadi cikgu dah cerita tentang peluh tu ya macam mana atri, atriol kemudian kapilari darah kembang, air akan keluar daripada kapilari darah tu kemudian dia akan berkumpul di kelenjar peluh dan dia akan ditolak keluar oleh uh, salur peluh tu salur kelenjar tu dan air peluh tu akan keluar daripada kulit Okay, dan akan berlaku penyejatan menyebabkan haba itu akan hilang di udara lebih penghasilan peluh di sini seterusnya terlalu panas akan menyebabkan ni kadar metabolik otot erektor atrial di kulit kadar metabolik akan berkurang jadi bila terlalu panas dia kena kurangkan semua kadar metabolik, semua tindak balas kimia yang ada dalam badan. Sebab kalau tindak balas kimia ni tak dikurangkan akan menyebabkan haba terus berhasilan, terus dihasilkan di dalam badan. Jadi bila terus dihasilkan dia akan terus tambah lagi haba yang ada di dalam badan. Itu tak bagus untuk proses di dalam badan. Jadi kadar metabolik ni akan berkurang, dia akan memperlahankan penghasilan haba. Boleh ya? Seterusnya otot erektor. Jadi otot erektor ni akan kenduh. Jadi kamu tengok kat sini ya, otot erektor akan kenduh dan akan kurangkan penebat pada rambut ni. Jadi dia akan kurangkan penebat rambut dan dia akan kurangkan udara yang terperangkap. Jadi dia ada hubungan kan kat sini dengan sini. Dia akan kurangkan bila otot erector ni dia kendur, otot erector ni pada rambut pada kita punya bulu roma ni di bawah kulit. Okey, jadi bila dia kendur, dia tak tegakkan bulu roma kita. Bila dia tak tegakkan bulu roma kita, dia akan kurangkan penebat rambut ni dan kurangkan udara yang terperangkap. Jadi bila udara kurang terperangkap, akan lebih senang haba tu keluar haba tu senang dia nak keluar dia tak terperangkap di kulit di rambut kita ni ok kemudian atrial di kulit jadi bila di atrial di kulit ni dia akan mengalirkan darah ke kapilari kulit jadi bila keadaan panas keadaan tinggi haba atrial di kulit akan kembang jadi bila dia kembang akan lebih banyak darah pergi ke atrium lebih banyak darah akan sampai ke kapilari darah. Jadi bila lagi banyak dia bawa bersama dalam tu adalah darah. Jadi bila bawa bersama dengan darah di situ ada air di situ yang akan masuk ke kapilari darah. Di situ akan berlaku pertukaran bahan. Air akan keluar dan air itu akan berkumpul di kelenjar peluh. Jadi kelenjar peluh sekarang ni bila dah penuh air dia akan keluar sebagai peluh. Jadi di sini Okay, dia akan kembang. Itu untuk terlalu panas. Ha, jadi itu dia punya dia punya apa? Hubung kait antara satu bahagian dengan satu bahagian lain dengan satu bahagian lain. Mungkin kalau siapa yang tengok sahaja tanpa diterangkan apa maksud peta minda ni mungkin dia akan pening. Apa hubung hubungan dia? Hubungan dia kan. Jadi cikgu cuba terangkan sekali lagi. Jadi kalau kamu dah faham kamu boleh cepatkanlah pergi pada yang seterusnya. Tapi kalau kamu dengar sekali lagi pun apa salahnya kan? Okey. Sambil-sambil kamu baring dengan takati ke, kamu tengah mesej dengan kawan-kawan kamu ke, kamu dengar, cuba kuatkan kita punya ingatan tu. Jadi apabila keadaan terlalu panas, jadi tubuh badan akan cuba halang dia menjadi terlalu panas ataupun cuba halang haba tu meningkat dari semasa ke semasa dari masa ke semasa. Jadi macam mana dia buat, terlalu panas ni akan menyebabkan nafas tu akan jadi lebih cepat. Nafas lagi cepat sebab dia bila pernafasan cepat, udara dalam kita punya bernafas tu akan bawa haba keluar daripada badan. Apabila terlalu panas juga akan menyebabkan lebih penghasilan peluh di sini. Okay? Lebih penghasilan peluh untuk menyingkirkan haba yang terpendam. Macam mana peluh tu boleh menyingkirkan haba yang terpendam? peluh ni air di dalam peluh tu dia berasal daripada salur darah daripada arteriol darah tu masuk mengalir ke kapilari darah di permukaan kulit jadi apabila banyak darah yang mengalir ke kapilari darah ni banyak air yang akan keluar banyak air yang akan masuk ke kelenjar peluh banyak peluh yang dihasilkan dia akan berada pada atas kulit dan berlaku penyejatan kepada peluh jadi bila berlaku penyejatan kepada peluh dia akan singkirkan haba-haba yang asalnya datang daripada dalam badan. Boleh ya? Kemudian terlalu panas juga boleh menyebabkan kadar metabolik otak erektor atrial di kulit terkesan. Uh, Okey, Ha, jadi tiga benda ni akan terkesanlah kadar metabolik otak erektor dengan atrial di kulit. Jadi macam mana dia dia memberi kesan kepada kadar metabolik? Kadar metabolik akan cuba dikurangkan oleh badan. Sebab kalau kadar metabolik dia semakin tinggi, habuk akan dihasilkan semakin banyak. Tapi sekarang ni dia kurangkan, dia perlahankan untuk dia kurangkan hasil haba. Dia ya, haba tak dihasilkan lah. Ataupun penghasilan haba tu dah dikurangkan. Jadi kita pergi sini Kita tak pergi sini ya Sini untuk bahagian yang lain Bahagian untuk terlalu sejuk Kita pergi pada otot erektor Terlalu panas akan menyebabkan otot erektor kendur Jadi bila dia kendur Dia akan kurangkan penebat rambut Jadi penebat rambut ni Rambut tu dia tak, menge dia tak menegak Jadi bila dia tak menegak Dia tak memerangkap udara Jadi haba tu senang dia nak hilang jadi, dia akan kurangkan penebat rambut, dia akan kurangkan udara terperangkap, udara senang hilang daripada permukaan kulit ke udara. Okey, ha, jadi kita ada kan macam mana haba hilang kan, proses konduksi, perolakan, radiasi, penyedatan peluh. Jadi, benda-benda tu dia akan memastikan kalau terlampau panas, udara tak diperangkap di kulit oleh uh, kita punya bulu dekat tangan kita Bulu dekat badan kita tu Kemudian arteriol di kulit ni Arteriol di kulit akan kembang okay? Bila arteriol di kulit akan kembang Akan lebih pengaliran darah ke kapilari kulit Kapilari darah di kulit lah Tapi bila banyak darah pergi ke kapilari kulit ni Banyak pergerakan air keluar daripada kapilari darah Dan dia akan masuk ke dalam Haa uh, kelenjar peluh. Jadi bila dia masuk ke kelenjar peluh, dia akan keluar sebagai peluh. Di sini. Jadi dia akan singkirkan haba terpendam di dalam badan melalui proses penyejatan peluh. Okey, itu terlalu panas. Sekarang ni kita pergi kepada terlalu sejuk. Ha, tadi bunyi headset cikgu kan? Maaflah ganggu ya. Cikgu lupa silent. Jadi kalau terlalu sejuk akan menyebabkan kurang penghasilan peluh di sini. Okey, kurang penghasilan peluh sekali lagi, terlalu sejuk akan menyebabkan kurang penghasilan peluh jadi, apabila terlalu sejuk juga keadaan kan dia mempengaruhi, tak nak mempengaruhi tubuh badan tubuh badan sekarang ni dah uh, terganggu dengan keadaan yang kurang hapa tubuh badan akan menggigil jadi, menggigil ni adalah melibatkan proses pengecutan otak tidak terkawal jadi, kalau kamu mandi pagi-pagi tu kamu menggigil gigi kamu tu terentak-rentak kan sebab apa kamu bukan kamu nak kawal dia bukan kamu nak buat dia dia terjadi dengan sendirinya sebab kan haba jatuh ataupun suhu jatuh jadi terlalu sejuk pada waktu tu ok kemudian pastinya dia juga mempengaruhi kadar metabolik otot erektor atrial di kulit kadar metabolik akan bertambah jadi menggigil ni akan membantulah dia kadar metabolik Uh, sebab apa? Sebab dia menghasilkan haba. Ataupun kadar metabolik ni akan bertambah kalau menggigil pengecutan ni memerlukan ATP kan? Sebab apa? Dia melibatkan otot. Jadi otot ni memerlukan ATP. ATP ni kena ada proses cellular respiration ataupun respirasi sel di uh, mitokondria tu untuk hasilkan ATP. Jadi kadar metabolik ni akan bertambah. Jadi bila kadar metabolik bertambah dia akan meningkatkan haba. Jadi dia akan meningkatkan haba. Kemudian pada otot erector di bawah kulit di bawah kulit ya kulit dia akan kecut bila dia kecut dia akan tingkatkan penebatan pada rambut rambut tu akan tegak jadi bila tegak dia jadi tinggi dan tebal jadi bila dia tinggi dan tebal dia akan memerangkap udara jadi haba tak akan boleh hilang daripada badan haba akan kurang dia kuranglah hilang daripada badan ini kalau bagi orang yang ada bulu roma banyaklah tapi kalau orang tak ada bulu Tak guna juga ya ha, Jadi dia kena carilah alternatif lain Macam mana uh, Tubuh badan dia tu untuk kurangkan Apa ni kehilangan haba Sebab sekarang ni keadaan terlalu sejuk Jadi kita tak cerita tentang yang rare-rare tu Kemudian kalau atrial pula Atrial akan kecut Bila atrial kecut dia kurang darah Pergi ke bahagian kulit Okey, Ha, jadi, itu kita tengok kepada halang keadaan terlalu sejuk atau terlalu panas. Cikgu harap kamu boleh faham dekat situ. Sekarang ni kita pergi kepada uh, kawalan suhu yang dikawal oleh hipotalamus. Okay, ada kawalan suhu dikawal oleh hipotalamus. Hipotalamus ni akan menerima maklumat oleh daripada impas saraf. Impas saraf ni akan hantar maklumat ke hipotalamus untuk bagi tahu dekat hipotalamus keadaan suhu di dalam badan macam mana. Jadi keadaan suhu ni kita boleh tahu ataupun apa termometer yang ada di dalam badan ataupun di persekitaran yang kita boleh tahu keadaan sekeliling tu macam mana supaya nanti hipotalamus ni mungkin dia boleh hantar ke bahagian cerebrum. Okey kita punya pemikiran apa yang sepatutnya kita buat ni? untuk kita sedar keadaan sekeliling kita. Jadi kita ada temu reseptor periferi. Ha, ya ini ada di suhu pada kulit, ada reseptor pada kulit, ada reseptor kesejukan, ada reseptor kepanasan. Dia bagi tahu keadaan panas sangat ni. Jadi kena buat sesuatu, buka kipas. Kita switch on kipas. Kita buka aircon. Switch on aircon kan. Jadi sebab keadaan terlalu panas, kita adanya keadaan sejuk tu akan membantu untuk menurunkan haba tu. Kemudian ada juga temu reseptor pusat yang akan kesan suhu pada suhu teras. Suhu persekitaran dalam badan lah. Jadi dia melibatkan impas saraf hipotalamus. Itu satu. Habis untuk kawalan suhu. Seterusnya kita pergi kepada hemostasi juga terlibat dalam regulasi yang melibatkan keupayaan air darah. Keupayaan glukosa darah kandungan ion natrium dalam darah. Jadi, dia lebih kepada air, gula, garam. Air, gula, garam. Tadi kita tengok suhu. Yang ini air, gula, garam. Boleh ya? Kita pergi dulu kepada air. Keupayaan air darah dikawal oleh hipotalamus. Dia akan menyebabkan ADH. Okay, anti-diuresis hormon. Jadi kalau dalam dalam badan kita kurang air ADH akan banyak dirembeskan jadi bila ADH banyak dirembeskan oleh kelenjar pituitary ha ni kelenjar posterior ya ADH ni dirembeskan oleh kelenjar posterior jadi kamu boleh tambahlah kat dalam nota kamu tu posterior jadi kelenjar pituitary posterior akan rembeskan ADH sebab dia dikesan ya Uh, keupayaan air, air, air darah tu dikesan di hipotalamus. Dia akan memberi arahan kepada kelenjar pituitari untuk rembeskan ADH. ADH ni akan pergi ke tubuh renal, akan pergi ke buah pinggang. Jadi apabila dia pergi ke buah pinggang, air ini akan diserap semula. Sekali lagi ya, kita ada regulasi air. Air ini dia dapat dikawal oleh hipotalamus. Jadi di sini ada pengesanan kandungan air dalam darah yang kemudiannya akan menyebabkan ADH ni dirembeskan oleh kelenjar pituitary bahagian posterior. Jadi kelenjar posti pituitary bahagian posterior ni akan rembeskan ADH. ADH ni akan pergi di tubuh renal ataupun di buah pinggang untuk berlaku penyejatan semula. Penyejatan semula pula. Penyerapan semula air. Okay, penyerapan semula air. Jadi boleh faham ya. Kemudian kita ada kandungan glukosa darah. Jadi ini melibatkan gula. Jadi dia dikawal oleh pankreas. Okey, dikawal oleh pankreas. Pankreas akan rembeskan insulin apabila kandungan gula dalam darah ni tinggi. Sebab tu dia akan tukarkan gula jadi glikogen. Kemudian kalau kandungan gula tu rendah, dia akan rembeskan glukagon untuk tukarkan glikogen kepada glukosa. Okey, di sini. Ini adalah homeostasis. Kemudian kita ada kandungan ion natrium dalam darah. Jadi, kandungan ion natrium dalam darah dikawal oleh aldosteron. Okey, dikawal oleh aldosteron. Aldosteron ni dirembes oleh kelenjar adrenal. Kelenjar adrenal ni ada di mana? Dia ada di atas buah pinggang. Okey, kelejar adrenal ni ada pada atas buah pinggang. Jadi dia akan rembeskan aldosteron, menyebabkan ion natrium ni diserap semula di buah pinggang. Okey, diserap semula di buah pinggang. Kemudian kita ada penyelenggaraan okey, untuk pastikan sistem persekitaran ni berada dalam keadaan tetap. Kemudian dia lebih kepada self regulation. Dia jaga diri dia sendirilah. Samalah kita kita jaga diri kita sendiri. Kita tak buat benda yang berbahaya, tak buat benda yang melanggar undang-undang, kita usaha sedaya mampu kita untuk buat terbaik dalam hidup kita ni. Self regulation, kita kawal diri kita. Okey. Kemudian kita ada sistem kawalan homeostasis. Jadi macam mana sistem kawalan homeostasis ni? Dia terdiri daripada rangsangan. Jadi dia ada rangsangan di persekitaran dalam atau luar. Luar ni bolehlah suhu suhu dekat luar. Okey. Cahaya dekat luar. Uh, bahaya dekat luar dia boleh ada rangsang tubuh badan kita. Contoh kita nampak anjing yang sangat garang kan nak menerkam kepada kita. Jadi itu rangsangan. Kemudian ada sistem pengesanan juga. Uh, sistem dia nak dia nak kesan rangsangan ni macam mana? menggunakan reseptor yang ada. Reseptor di bawah kulit. Okey, reseptor di lidah, reseptor di hidung kita, reseptor di dalam mata kita, reseptor di telinga kita. Dia akan kesan rangsangan-rangsangan ni untuk bagi tahu dekat tubuh kita, bagi tahu dekat otak kita apa yang berlaku di persekitaran luar dan dalam. Dalam pula apa dia? Dia ada reseptor yang akan kesan bahan kimia kita ada temu reseptor. Ada yang kesan tekanan darah baru reseptor. Ada yang kesan uh, sama ada pundi kencing tu dah penuh ke tak. Ada reseptor di situ. Ada yang kesan di rectum kita dah penuh ke tak yang membuatkan kita rasa nak buang air besar. Okey, dia ada pengesan di situ. Jadi rangsangan ni dia akan check sama ada dia luar daripada julat titik asal ni. Okay. Ha, luar ataupun dia masih lagi di dalam titik asal dia masih lagi dalam julat yang normal ok ha, baling dalam julat yang normal kemudian pada waktu yang sama juga dia ada proses kawak atur dia akan cuba bandingkan uh, rangsangan ni apa benda yang berlaku dengan titik asal dan dia bandingkan apa benda yang dia nak kena buat Okay. apa benda yang dia nak kena buat supaya nanti dia boleh initiate boleh initiate kan respon Okey, dia boleh initiate kan respon Okey, dia boleh initiate kan ni ada tambah ni dia boleh initiate mekanisme pembetulan Okey, dan kemudian ada jugalah respon apa benda tubuh badan kita buat atau kita buat untuk kita mekanisme pembetulan kita nak betulkan balik yang mana yang kemungkinan luar daripada titik asal ni luar daripada julat ni. Okay. Jadi kita ada tindak balas negatif ataupun mekanisme tindak balas negatif. Jadi inilah tentang homeostasis. Cikgu harap cikgu dah terangkanlah dan kamu boleh faham tentang homeostasis ni sebagai tambahan kepada nota yang dah ada dalam Uh, video youtube channel cikgu lah okay. uh, cikgu ada letak QR code sebenarnya di sini kamu boleh scan dan boleh take, tonton video ni jadi kamu jangan lupa lah untuk tonton video untuk fahamkan nota kamu kekadar tengok dan baca kemungkinan kamu tak faham jadi bila cikgu terangkan dengan harapan ada kefahaman di situ dan kamu boleh buat rujukan dari masa ke semasa dan kamu juga boleh terang kepada diri kamu sendiri ya. Jadi bila kamu tengok sini, kamu cuba terangkan apa itu enzim tindak balas kimia PA. Cuba terangkan diri kamu sendiri. Jadi bila kamu terangkan diri, diri sendiri, kamu pertama kamu baca, yang kedua kamu dengar, yang ketiga kamu bercakap, kamu dengar balik. Jadi proses tu dia berlaku banyak kali supaya dia kuatkan kita punya memory pengingatan kita di dalam cerebrum kita. Okey, yang proses tu dia aktif di berlaku enhance our memory. Itu sajalah ya. Terima kasih kerana sudi dengar cikgu mengajar ni. Hopefully kamu dapat faham dan dapat gunakanlah ilmu ni. Mungkin bukan sekadar dekat SPM saja. Kamu sambung matrikulasi nanti, kamu sambung universiti nanti asasnya macam ni dan kamu jangan ingat ini sahaja yang kamu nak kena faham ya dia lagi mendalam daripada ini daripada daripada ini dia ada lagi yang lebih dalam okey ada lebih banyak lagi daripada yang cikgu tunjuk dekat kamu ni